nila ang kanilang tinaraan. Pukong ba? Ang ketang do. Get long ni. Dang tungkol yung masang ni. Mesti pasangin ko yung ganyan ito tulang tapos pingin ni Uwe. Dang. Uwe, panas. Piro, isa ka. Okay, handle lang. Ay. Ay, Ron. Hindi, Ron. Pasang, Ron. Yung nariko. Pato na yung talo ito. Ang kono ni. Pato piro yung kimawan ni. Taksi, taksi talang ni. Astaga, kosong lah. Aku kosong kalau sedih. Kekete lah, kajian ini kekete. Ini awak mulai, terakhir ini. Masalah. Ini jimu. Ya perlu. Ini kira ini. Papat, tolong papat. Papat, mbak. Aku. Telung, itu. Siapa ini? Kau nak tweet, teh. Telung. Alhamdulillah, bukan sulap, bukan sihir, Pak ya. Matur suwun, sak pantun. Oh, bayar deh kan, nek aku.